Wak, Kamal. Awak buat apa kat sini? Tak ada. Saya tak boleh rena lah. Fikir pasal awak jadi. Tu yang saya datang ni. Nak bagi support. Saya ada bawa makanan untuk awak dengan untuk parents awak sekali. Parents saya? Yalah. Saya rasa ini masa yang sesuai nak jumpa dia orang. Kan? Lagipun takkan nak jumpa time senang. Kenalah ada time susah juga. Awak tengok apa? Itu boyfriend baru Bunga lah. Budak ni lah yang Juna cakap tak boleh percaya. Stalker Bunga. Nampak macam normal je. Ni, yang awak ni. Daripada tadi saya tengok asyik pandang dia je. Awak kenal dia ke? Mana saya kenal budak ni? Cuma saya peliklah. Bunga kan baru je putus dengan Hari. Cepat tu dia move on. Awak ni memang ada jiwa wartawan dah Bunga. Seorang yang dahagakan benda yang terlarang dan bahaya. Macam ni. Malam macam ni pun awak still datang ofis. Kita tak ada bagi pergi anugerah cemerlang tau. Taklah, saya datang sini sebab saya rasa tenang dekat ofis ni. Macam pagi tadi kat rumah, ya Allah rasa bunyi sangat terus sebab saya malam-malam pun datang sini. Kesian ni. Tak apalah. Apa kata sebenarnya awak makan? Saya ni teringin sangat nak makan sate wangi dekat Bukit Bintang. Jom.